Hello guys, hari ni bosku nak ajar macam mana nak buat Dalgona coffee. Yang rare sangat learning ni. Dalgona coffee. Okey, jom kita tengok bahan-bahannya. Okey, menggunakan 2 sudu Nescafe, 2 sudu gula, fresh milk and 2 sudu air panas. Okey, jom kita buat. Mula masukkan Nescafe, masukkan gula. Lepas tu kita masukkan 2 sudu air panas. Dalam blend ni bosku menggunakan Shimono Coax blender. Untuk apa? Sebab Shimono Coax blender ni dia pukul dia lebih smooth macam tu. Bosku guna sebagi pekat sikit. Lepas tu kita masukkan air batu dalam gelas. Masukkan susu fresh milk. Okey, dan kita masukkan Nescafe yang kita